nak tanya kepada Amin jugalah, mungkin ada pengalaman tak dengan penyakit ini? Kalau tak ada pun mungkin orang di sekeliling ke yang pernah mengalaminya? Saya selalu bertemu dengan orang yang mengidap penyakit gout ni. Okay. Iaitu terdiri daripada kawan-kawan lah kebanyakannya. Kawan lelaki lah. Dan yang paling rapat sekali, pemain gitar utama kumpulan Spring ada penyakit gout dan hari itu tak dapat pergi studio. Sebab dia kata tak boleh bangun. Tak boleh bergerak pun. Tak boleh bergerak. Bangun. Dia kata sakit sangat dan dia makan ubat pun tak jadi. Mungkin hari itu saya rasa dia makan kacang kot. Mungkin lah. Sebab mungkin katanya kacang, daging di antara benda-benda yang boleh. Benda-benda yang perlu dielakkan. Merasa. Afiat Lifestyle dibawakan kepada anda oleh Olive House. Sama-sama kita amalkan gaya hidup afiat.